Dalam buku ini saya nak kongsikan berkenaan dengan Jar Lifestyle. So sama ada anda nak tahu dia adalah scammers ataupun tak, so tengok video ni sampai habis, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Dakal. Okay, saya banyak dapat pertanyaan berkenaan dengan Jar Lifestyle dan ini adalah video berkenaan dengan pendapat saya tentang lifestyle. Anda mungkin ada pendapat yang berbeza, tapi pada saya ini adalah apa yang saya pegang untuk kehidupan online saya dan saya harap anda boleh faham dan anda boleh terima apa yang saya terangkan dalam video ini dan anda juga boleh buat keputusan anda sendiri selepas ni sama ada nak join ataupun tidak, okey? Okey, pada saya ada beberapa perkara yang anda perlu tahu sebelum anda nak sertai Jar Lifestyle ni. Okey, dalam video kali ni saya nak kongsikan 5 perkara yang anda perlu fikir ataupun 5 perkara yang anda perlu alert berkenaan dengan Jar Lifestyle ni dan kenapa dengan 5 perkara ni saya tak join ataupun saya tak promote dengan untuk berkenaan dengan Jar Lifestyle ni, okey? Okey, perkara pertama adalah kalau anda pergi kat website dia jarlifestyle.com ni, secure.jarlifestyle.com. Sebelum ni dia punya website kalau tak salah saya bukan secure.jarlifestyle, dia ialah apps.jarlifestyle. Kita tengok ya, kalau apps.jarlifestyle ni keluar apa ni. Sebelum ni katanya dia nak keluarkan apps untuk lifestyle ni, sekarang dia punya URL pun dah berubah daripada apps.jarlifestyle.com kepada secure.jarlifestyle.com. JarLifestyle.com, saya tak tahu kenapa, tapi ini benda-benda kecil ni sebenarnya penting lah untuk saya untuk tengok sama ada benda ni sah ataupun tak. Kalau dah berubah-ubah macam ni, lagi satu dia bukan domain dia, kalau macam ni kita panggil sebagai subdomain lah, secure subdomain bagi JarLifestyle ni. Pertama sekali yang pada saya penting untuk anda tengok sama ada dia adalah sah atau tak, kita tengok siapa yang iklankan ataupun siapa pemilik website ni. Okay, kalau anda pergi ataupun pergi masuk ke website dia, anda takkan nampak ataupun anda takkan tahu siapa pun pemilik dia. Ini adalah key pertama saya yang saya tengoklah. So kalau anda tengok sini, tak ada mana-mana orang ataupun syarikat yang mengaku ataupun cakap ni adalah dia punya. Maksudnya kalau anda join, lepas tu ada apa masalah, so anda nak contact siapa? Apa yang anda ada je lah, contact us dekat sini lah. Ni je, support@jarlifestyle.com. Maksudnya kalau dia tak reply ke apa, so anda memang tak ada apa-apa, tak ada apa-apa pegangan lah. Anda tak ada syarikat. Kalau anda kena tipu ke ataupun anda dah buat pembelian kat dalam ni, lepas tu tak dapat balik anda punya investment ke apa benda semua tu, anda tak dapat anda punya pembayaran ke, so anda aja ada ni lah, contact us ni. Tak ada benda lain, syarikat tak ada, nombor telefon tak ada, ada email yang entah dia reply ataupun tak lah. Saya tak tahu sama ada anda pernah email dia atau tak lah. Ok, itu perkara pertama yang kenapa saya rasa website ni ada something fishy lah. Ok, yang kedua kalau anda tengok dalam terms and condition dia lah. Ok, inilah terms of service dia. Anda tak apa yang ada hanyalah perkataan Hong Kong lah. Kebanyakan ni semualah Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. Tak ada Malaysia ke, international ke apa, semuanya lah Hong Kong. Macam ni dia kata dispute Court of Hong Kong, lepas tu fraud, money laundering apa semua pun Hong Kong juga. Anda boleh tengok lah kat sini, ada banyak kali lah cakap Hong Kong. To your professional agent to community standard of deficiency and good and test and comply with the Hong Kong Advertising Act. Maksudnya dekat Hong, berkuat kuasa dekat Hong Kong lah benda lah ni. Jadi kita tak tahu sebenarnya website ni daripada mana. Dan saya suspek sebenarnya benda ni mungkin daripada, tak tahu, mungkin daripada Hong Kong ataupun mungkin sebenarnya daripada Malaysia, ya. Kita pun tak tahulah. Okey, itu yang kedua lah saya rasa kenapa benda ni agak fishy. Dan saya rasa terms of service ni pun dia lebih kepada untuk template lah. Dia just edit sikit-sikit beberapa perkataan. Sebab tu ada yang macam terlepas Hong Kong ke apa semua ni, dia tak perasan, so dia just copy paste je lah dekat term of service ni. Okey, kalau anda tengok dekat bahagian sini ni, lebih kepada saya nak cerita, nak kongsi lah. Sebab dia kata Jar Lifestyle will producing 10 lifestyle magazine monthly dan kata akan ready by 1 Jun 2020. Kalau anda tengok sini,
kata Jun 2020, tapi kat bawah ni tiba-tiba ada 2018. Saya ni mungkin details yang kecil lah, tapi saya tak sure sama ada dia memang template ke ataupun dia tak perasan. Sebab dia kata first edition dia. First edition kenapa 2018? Saya tak sure. Mungkin sebelum ni website lain yang menggunakan menggunakan gambar-gambar ni pada tahun 2018, lepas tu dia upload letak Jaya Lifestyle, tiba-tiba macam terlupa tak tukar tarikh ke, tak tukar tahun ke. Tu pun tak sure. Tapi ni just a little things yang kita perlu perlu tengok lah. Bukan just hanya untuk tengok berapa income. Selain daripada income, anda perlu tengok secara keseluruhan lah. Jangan dikaburi dengan duitan sahajalah. Okey, ketiga anda boleh tengok kat sini eh. Ini adalah punya commission plan. Okey, sebenarnya saya dah join untuk tengok. Nanti orang kata saya tak join lah, sebab untuk join cuma setakat ni. Tapi tapi anda boleh tengok sini eh. Okey, kat sini dia kata yang duit anda refer orang ke ataupun dapat daripada orang-orang bawahan ke yang anda refer tu, anda kalau nak keluarkan anda perlu buy this package lah. Dia kata buy this package to activate your lifestyle bonus. Maksudnya kalau anda tak beli package ni, anda tak boleh keluarkan duit anda. Macam tu lah dia punya tricky kononnya lah. Tapi kat sini tak boleh tak boleh beli lagi pun. Pun tak tahulah. Saya tak faham lah kenapa semua orang boleh nak sangat dengan jalan lifestyle ni. Saya tak faham. So untuk commission plan, sini dia cakap lah, to qualify the same you need to buy 48 lifestyle package paling kurang, ataupun anda kena beli yang 3 tu lah, yang tadi tu. Yang ni untuk 3 package, ni lifestyle package untuk 1 package lah. Ni 3 lifestyle gift card, ni 1 kot, agak macam tu lah agaknya. Ok, ni dia punya commission, berapa-berapa banyak ni. Nah, saya malas nak commission ni, memang dia just play with numbers. Dan secara logik lah, ada ke orang nak macam ni, saya daftar tiba-tiba dapat 1000, logik ke? Saya tak tahu lah kat mana boleh dapat logiknya dapat 1000 ni untuk orang yang memang betul-betul nak join. Secara logik memang tak akan ada mana-mana syarikat yang nak bila anda daftar dapat 1000 lah. 1000 ni just anda je tak untuk mengaburi mata anda lah. Tu pada saya lah. Kalau anda ada fikiran lain tu, saya tak kisahlah. Dan saya malas nak tengok dia punya ni future share ke apa semua benda semua ni. Saya rasa just penerangan untuk MLM dia lah. So, saya malas nak tahu. Apa yang saya tahu, bila join dapat 1000, lepas tu anda nak keluarkan komisen anda, dan apa-apa yang anda dapat daripada sini, anda perlu ada package tu lah. Package ni, lifestyle package ni. Kalau anda tak ada lifestyle package ni, anda memang tak boleh keluarkan duit anda. Ok, lagi satu, kalau anda tengok kat Wayback Machine eh. Ok, kalau anda tengok kat sini website Jar Lifestyle ni mula di crawl ataupun mula di detect oleh dunia internet adalah pada 3 Mei 2020. Maksudnya dia buat website ni ataupun dipublishkan website ni adalah lebih kurang bulan Mei ataupun mungkin paling paling cepat pun dalam bulan April 2020. Maksudnya website ni pun tak lama lagi, belum lama lagi. So banyak lagi benda-benda yang suspicious pada website ni lah. Okay, yang paling utama adalah kalau anda tengok dekat Jalan Stan ni, tak ada produk yang sebenarnya kita tak tahu apa produk di sini. Yang dia cakap share, masukkan duit, yang saya nampak banyak adalah refer orang tu je lah. Sebab kalau anda tengok dekat ni, memang dia punya produk utama adalah lah, sign up. Maksudnya memang dia hanya cari sign up punya orang lah. Hanya orang yang masuk ni hanya perlu cari orang. Itulah dia produk utama lah. Lepas tu dia kata ada share lah, ada magazine lah, ada apa iklanan lah. Saya rasa tu semua adalah just cakap-cakap je lah. Tak ada. Semuanya pada saya hanyalah untuk sign up ni lah. Itulah saya punya pandangan lah. Anda punya pandangan mungkin lain, tapi saya tak sure. Tapi apa yang saya pasti pada saya, kalau anda nak cari pelaburan, carilah pelaburan yang lebih meyakinkan. Jalan Lifestyle ni bukan
pelaburan atau website yang meyakinkan pada saya, sebab tak ada siapa pun yang bertanggungjawab untuk website ni. Kalau anda tengok dekat Whois pun, dia dah privatekan dia punya owner, so kita tak tahu siapa owner dia. Kat sini pun tak ada siapa owner dia. So kalau anda ada masalah, anda nak refer kepada siapa? So anda tak boleh nak refer siapa lah. Senang kita macam ni lah, anda jangan rugikan diri anda ataupun anda jangan menyusahkan orang lain. Maksudnya bila anda refer orang, orang tu kena refer orang lain juga. So maksudnya kalau katakanlah anda dapat tapi orang bawah tu tak dapat, ataupun level-level bawah sampai level ketujuh tu yang tak dapat, so anda sebenarnya mungkin anda adalah orang yang terawal. Mungkin yang terawal ni mungkin dapat, tapi yang hujung-hujung tu mungkin saya rasa biasa. Kalau bentuk scammers yang MLM ni, dia macam tu lah, yang first satu dua orang ataupun yang punya boss tu akan dapat lah dia punya bonus. Tapi kalau yang hujung-hujung tu biasanya tak dapat lah. So jangan menyusahkan orang, jangan mudah terpedaya lah dengan skim-skim yang macam ni, yang masukkan duit lepas tu tak ada apa-apa pelaburan ataupun tak ada apa-apa produk yang nyata. MLM tu tak salah, tapi pilih ada produk yang nyata, pilih bentuk perniagaan yang nampak jelas. Compare dengan macam ni, banyak tak jelas, dengan syarikat tak ada, apa pun tak ada. 5 perkara yang saya rasa anda perlu fikirkan sebelum anda join ataupun sebelum anda serius berkenaan dengan jalan lifestyle ni. Pertama, website ni ataupun jalan lifestyle ni tak ada syarikat ataupun tak ada owner yang mengaku benda ni. Yang kedua ialah dalam terms and condition dia, anda boleh tengok kebanyakannya anda berkenaan dengan Hong Kong. Saya tak sure sama ada itu template ataupun memang dia berkuat kuasa kat Hong Kong je. Yang ketiga, kalau Webback Machine, dia tengok kat sini dia, website ni baru je, maksud baru tahun ni, walaupun dalam Jalan Lifestyle ni kata dalam dalam 2018 ataupun 2019, tapi kalau ikutkan Webback Machine ni, dia detect website ni pada 2020. Okey, yang keempat, anda perlu ingat bahawa komisen banyak-banyak yang anda kumpul tu, anda hanya boleh keluarkan kalau anda beli lifestyle package ni lah. Maksudnya sebenarnya dia nak jual anda package ni. Itu anda kena tahu. Tu yang kelima, pada saya Jalan Lifestyle ni tak ada produk yang nyata lah. Sebenarnya apa yang dia nak, apa yang saya nampak ya, hanyalah MLM yang untuk sign up orang, dan untuk orang akan beli lifestyle package ni, lepas tu anda akan dapat komisen tu lah. Tu je. Okay, jika anda tak puas hati, itu bergantung pada anda. Anda boleh join, nak join, saya tak ada masalah, tu duit anda. Dan setakat ni, sebab sekarang pun masih percuma, anda nak join, dipersilakan. Tapi kalau boleh, saya rasa tolong jangan join lah. Sebab ni mungkin anda senang, tapi mungkin akan menyusahkan anda punya, ataupun anda punya downline yang join tu. Jangan fikirkan diri sendiri je lah. Sebab bila anda join, ajak orang, anda kena fikir juga orang-orang yang bawah anda tu lah. Okay, jika ada persoalan, menerangkan komen. Dan ini hanyalah saya punya pendapat je. Jika anda tak setuju, itu bergantung pada anda, duit anda, masa anda, anda punya pemikiran. Daripada saya, sila jauhi Jalan Lifestyle. Okay, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.